Sir. Sixty. Twenty-four. Thirty-two. 39. 55. 62. 6. 40. 2 Maguire, 21. And the front. 70. 25. 32. 41. 45. 53. 59. 65.
73. Tim McGuire, 73. And the frame. Foul and a miss. Mark Selby, 4. Mark Selby, 7. Night. Twenty five. Steve McGuire, 25. Mark Selby, 8. Nine. Mark Selby, 9. One.
Maguire. 9. 1. 5. So, 8. 1. 9. 80. 21. 25. 30. Dean Maguire, 30. On the front. Dean Maguire, 1. 1. 5. Mark Selby, 4.
9. Seven. T1. 48. 54. 1. 8. 7. 1. 8. 70. 20. 20. Mark Selby, 20. And the press.